Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak share dengan semua tentang macam mana cara kita nak menyediakan borang kehadiran untuk kelas non-face to face atau online class dengan menggunakan Google Form. Okey, caranya sangat mudah. Yang pertama, kita pergi kepada Google Form. Okey, di sini saya menggunakan akaun MOE. Okey, untuk dapatkan Google Form. Okey, so di sinilah ini adalah lambang untuk Google Form, color purple ni. So kita klik di situ. Kemudian okey, kita pilih blank. Okey. Okey. So dia akan keluar paparan seperti ini dan kita masukkan title untuk kita punya borang. Katakanlah saya masukkan borang kehadiran kuliah /tutorial/amali. Okey. Okey. So dan di bawah ni saya masukkan nama subjek Accounting 1 AA015 semester 1 sesi 2020/2021. Okey, so ini tajuk borang kehadiran saya. Dan kalau kita tengok di sini, dia ada untitled form. Maksudnya kita punya file Google Form ni tak ada tajuk lagi. So katakanlah saya nak tajuk dia sama dengan tajuk borang. Okey, saya klik dekat borang ni. Okey, dia akan automatic select dan kita klik di untitled form. Okey, so automatic dia akan letak tajuk file kita sama dengan tajuk borang kita. Okey, itu cara untuk kita nak namakan file Google Form kita lah. Okey, bagi sama dengan tajuk borang. Okey, kemudian antara maklumat yang saya perlukan ialah yang pertama, katakanlah kelas. Okey, so kelas ni saya masukkan di option 1 ni kuliah. Okey, yang kedua tutorial. Okey, yang ketiga amali. Okay, nanti student dia akan tick lah. Kalau kuliah tu kuliah online, dia akan tick di sini. Kalau tutorial. Kalau amali. Okay, kemudian katakanlah kita nak wajibkan student ni menjawab butiran ini atau mengisi butiran ini, maka kita tekan button required di bawah ni. Okay, so once kita tekan button required, nanti dia akan keluar tanda asterisk merah di sini, menunjukkan kata soalan ini atau maklumat ini perlu diisi oleh pelajar, wajib diisi oleh pelajar. Okey, kemudian katakanlah saya nak tambah soalan, saya pergi dekat button tambah ni, add question. Okey, saya masukkan maklumat seterusnya, katakanlah nama kelas tutoran. Okey, so yang ini student isi sendiri, type sendiri, short answer. Okey, dan diwajibkan juga jawab, jadi saya tekan button required. Okey, ini yang saya kata tadi itulah, dia akan keluar tanda asterisk merah ni, menunjukkan wajib dijawab lah. Okey, okey, katakanlah saya tambah lagi soalan, nama pelajar. Okey, nama pelajar pun sama, short answer, pelajar kena isi sendiri. Dan soalan ini juga wajib, jadi required di situ. Okey, katakanlah saya masukkan lagi maklumat nombor matrik. Okey, so student akan masukkan maklumat nombor matrik mereka dan required juga. Okey, kemudian borang ini perlukan tarikh. Sebab kita nak tahu tarikh kelas itu berjalan, jadi automatik dia akan keluar lambang macam kalender ni, month, day, year. Okay, so bila student jawab nanti, dia akan klik di sini dan akan keluar kalender. Jadi dia just set sahaja, so student tak perlu type lah. Okay, hanya perlu set di kalender tersebut tarikh kelas. Okay, required. Kemudian masa. Okay, masa bila kelas ini berjalan. Okay, bila kita type masa, dia akan keluar lambang jam ni. Okay, time. So nanti student akan isilah pukul berapa dan AM atau PM dia akan pilih. Okay, okay, required. Okay, katakanlah habis. Itu sahaja maklumat yang saya perlukan dalam borang ini.
maka saya sebelum saya send, kita boleh tengok dekat bahagian responses ni. Okey, responses ni lah yang kita akan tengok berapa bilangan student yang mengisi borang ini. Okey, kemudian katakanlah saya nak tengok senarai ataupun saya nak simpan borang kehadiran ini, so saya akan create spreadsheet yang lambang di sini. Okey, saya akan klik di situ dan create. So dia akan keluar semua maklumat pelajar yang sama dengan maklumat dalam borang kehadiran tadi. Kelas, nama pelajar, nombor matrik, tarikh, masa. So semua maklumat yang kita masukkan dalam borang akan keluar di sinilah, akan dipaparkan di sini. Jadi borang ini kita boleh simpan. Okey, kalau kita nak cantikkan, kita buat letak border lah nanti. Kita boleh make upkan kita punya spreadsheet. Okey, so settle, kita pergi kepada borang semula. Okey, so borang ni kalau kita nak make upkan dia lagi, boleh kita pergi dekat bahagian di sini, customize theme. Okey, so kita boleh masukkan header, kita masukkan image. Katakanlah saya pilih gambar buku ni, sebagai image untuk header saya. So saya insert. Okey, so once saya insert, dia akan keluar di sinilah. Gambar buku. Kemudian theme color ni kita boleh pilih. Background color pun kita boleh pilih ikut suka yang color yang kita nak. Kita pulang kepada citarasa ataupun masing-masing punya cara lah macam mana kita nak create ataupun nak cantikkan kita punya borang. Okey, so dah settle semua, dah cantik semua, kita pun nak send kepada student. Jadi kita tekan button send di sini. Okey, so dia ada 3 cara macam mana kita nak send borang ini kepada student. Yang pertama, kita boleh send melalui email. Yang kedua, link. Dan ketiga, embed. Tapi biasanya kita akan pilih link lah, lebih mudah. Jadi kita klik button di tengah ni. Okey, so kalau kita tengok di sini, link ni panjang. Jadi kita nak shortkan, pendekkan. Jadi kita tekan button shorten URL. So dia akan pendekkan kita punya link tadi. Okey, so kita copy. Once kita copy, kita dah boleh paste di ikutlah di WhatsApp group, di Telegram, or di Google Classroom ataupun di mana-mana lah. Untuk kita nak forward borang ini kepada student. Okey, so itulah cara macam mana kita nak create borang kehadiran menggunakan Google Form, dan macam mana kita nak submit ataupun hantar kepada forward kepada student. Okey, jadi selepas kita dah send ni, kita boleh tengok kita punya borang ni di Google Drive. Sebab borang ni tak perlu di save, sebab dia akan automatic save dan automatic pergi kepada Google Drive. Jadi kita boleh check dekat Google Drive kita. Okey, katakanlah saya nak check dekat Google Drive saya, Google Drive MOE ya. Okey, so dah ada. Kalau kita tengok di sini ada dah lah. So borang kehadiran, dan spreadsheet tadi, dia tersimpan di sini. Jadi itulah cara macam mana kita nak menyediakan borang kehadiran menggunakan Google Form, dan macam mana kita nak forward borang itu kepada student. Okey, itu saja. Terima kasih.